Go. Go, ya bun. Good. Bagus. Jaga orang dia. Asta, jaga orang dia. Push. Stop. Push. Asta, push. Kejar Asta. Kejar Asta. Go. Kejar. Go. Ha, bawa lagi. Lagi. Push. Bawa dah point. Bawa dah entah. Bawa dah entah terus. Asta, Asta, Asta. Go, go. Go, Asta, go. Go, Asta, go. Go. Go, Asta, go, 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 go. Sepak ya. Bawa Asta, bawa, bawa, bawa Asta, bawa, bawa. Lagi tak, lagi, lagi. Lagi tak. Lagi tak. Bawa, bawa. Bawa dah point. Go. Jaga orang dia. Asta. Jaga orang. Push. Bawa dah tak. Tak. Bawa dah. Lagi. Boom. Ha, lagi. Go. Eh. Go dah. Push. Eh. Kau nak buat? Dam! Jaga! Hei, mana pergi tu? Dam! Adam! Buang! Bola miskin! Dam! Keeper! Keeper! Nasib baik tak gol. Beling! Adam tak boleh out! Adam out! Adam! Bawa ya! Bawa ya teras! Good! Allah! Bawa bola teras! Good! Lagi! Lagi! Dam! Adam! Kuat lagi Dam! Sepak Dam! Go! Kapan! Go! Okey, ada dulu. Padil. Ma! Terus! Good. Kuat sikit, Ma. Kuat sikit, Ma. Peluang, Ma. Padil. Bagus. Padil. Sepak pastikan kena. Patah balik. Push. Ma. Good. Bagus. Bagus, Ma. Bagus. Jaga orang dia. Jaga orang dia. Nak bola jaga orang dia. Good. Padel, bawa. Good.
Lagi, Padel. Buang bola, Dok. Buang bola, Dok. Bola buang, bola buang, buang, buang. Keeper, bagus. Baling. Zul, baling Zul. Go, go, go. Good. Ma, go, ma. Go. Good. Three. Three. Lagi, lagi. Boom. Allah, tinggal. Good. Padil. Apa buat Padil? Good. Kal, kuat lagi Kal. Kuat lagi Kal. Cepat Kal. Ha. Aduh, tak dapat. Jaga orang dia. Ma. Aduh, ma. Eh, hijau naik. Bola keluar, bola orang keluar. Break it, break it. Bola dah masuk bangkutan. Go. Go. Oh. Ha. Okay, semua tengah.